Saingan Liga Super Malaysia 2021, PJ City dan Penang FC terlepas peluang untuk memperbaiki kedudukan dalam carta Liga selepas terikat sesama di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ, Kelana Jaya. Sementara itu, Melaka United FC hambar di laman sendiri. Tuan rumah PJ City FC terlebih dahulu membuka tirai jaringan apabila Ruben Tiran Van Gadisen menyudahkan umpanan Mahalija Suli pada minit ke-38. Bagaimanapun, skuad kendalian Thomas Ruha berjaya menyamakan kedudukan 2 minit melalui tandukan Casagrande di babak kedua. Kedudukan satu sama ini kekal sehingga tamat perlawanan. Selepas 9 aksi, tuan rumah PJ City di posisi ke-7 dengan 11 mata, manakala Penang kekal di tangga ke-4 dengan 16 mata. Selepas ini, PJ City akan bertemu UiTM FC, manakala Penang FC bakal berhadapan Sri Pahang di Stadium Bandaraya. Dalam satu lagi perlawanan, Melaka United FC tidak bermain di laman sendiri selepas tewas 2-3 kepada Selangor FC di Stadium Hang Jebat. Tuan rumah terlebih dahulu memperoleh jaringan menusi sepakan penalti yang mudah disudahkan Stephen Nicolik sebelum babak pertama tamat. Ifan Dayuk Olusegun menyamakan kedudukan buat skuad Gegasi Merah pada minit ke-51 sebelum skuad kendaraan Zainal Abidin Hassan kembali di hadapan melusi jaringan Ahmad Syamin Yahya pada minit ke-58. Namun Ifan Dayuk sekali lagi menyamakan kedudukan pada minit ke-71 sebelum Muhammad Syahmi Syafari meledak gol kemenangan Selangor FC pada minit ke-88. Dalam saingan Liga Prima yang berlangsung